Guys, welcome to my channel Ready Vlogs. Belok kami video tu Arab bahagian itu. Mana guys, mui si bawa mas, mama atau kalau guys tu, kita mui jam puja sabar. Dua abang lagi puja tu sabar nak. Kita mui lak bar sabar nak. Oleh sana korat lak nak bar. Derek barang lak lak. Barang mas sod lak bar. Belu guys, tante lak bar tu. Kami bagi barang mas. Awe, belu bagi tol di barang mas sok tu. Mas agak di mana awe tu? Kita lak puja lak mana? Eh ni, tante puja tu. Belu guys, tante lak bar tu. Guys, ini bagai bawah malam pujar, pertama gate kan, kami dalam saya lok. Ini bagai esok nudi, dalangan itu perlu esok bridge kan, ini bagai kan bridge. Kami dalam ini bagai data bos turis kebak lagi esok guys. Ini bagai sahaja kan dalangan, kerja. Dalangan asal jadi semua bahagian aja nih. Pastu orang orang nampak jadi ada apa? Tidak boleh. Kami bagai kan dal. Pujar itu enter kau deh. Aduh, malam malam suka hari esok bayar saya nak baru. Muka ni kan malah gisi, hekana hari esok. Tuh belum guys. Guys, kita berada di shop. Dia. Tuh guys, kita ke dalam kan. Tuh guys, kita shop di desa Laksab baru. Main di mana kan? Saya sedih, pasti dia borong mah. Saya kesok, ada satu orang baru naik. Anak aku jadi mahu satu video saya sih gempala, satu orang baru naik, ada satu orang kalah sih. Satu orang kalah sedih. Abu Hayvai. Dia, bantai sih. Anak aku tak bersuara kamu, kamu nak? Man. Guys, Ravan tu. Lihat, hey, bagai DJ sih kejar tu. Guys, bagai tu Ravan tu. Mata mana ini bagai dosa ingkar digelar digelar ke dia naik. Ini muka nanti gol gol kau di sini. Guys, bagai tu ingat hati bahag so guys. Tu guys, mantap. Guys, bagai tu berarti mantu. Guys, ini bagi amar lavanda. Amat ada ibar palar jote falke rino kolak. Ekorno kolai gisi. Kolano nilai gisi. Ini bagi mahi. Ini bagi tu. To guys. Beluk. To guys, ini bagi hasi. Bak. Eh, jitu tu dekau siap nalo. Guys. Kami rala tu nanti jadi tulok tapi lak pay tu. तो गैस वीडियो तो इतने कर भेजो तो वाले लाइक कमेंट सब्सक्राइब करके बताइए दें टाटा बाय बाय नेक्स्ट वीडियो तो लॉक बाय सु रापन पुरा आता